Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Yang dihormati Pegawai-pegawai SIC Plus Unit Sains Social Unit TVET Pejabat Pendidikan Daerah Gombak Yayasan Bank Rakyat Selaku Penaja Program Prestige Keep on Track God Prinsip Rekaunan penceramah kita Puan Nur Ain binti Muhammad, binti Nur Hashim Jurulatih Jurulatih Utama Prinsip Ekon Daerah Gombak Guru-guru dan calon-calon SPM 2021 Bagi membekati majlis pada malam ini Marilah kita sama-sama menandatangan, tangan Membacakan surah Al-Fatihah Bagi memohon keberkatan dari Allah SWT Supaya program kita berjalan dengan lancar الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا امين Amin, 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 ya Rabbul Alamin. Selamat datang dan selamat bertemu di ruangan maya ini dalam program Prestige Keep on Track God Prinsip Perakaunan 2021. Untuk pengetahuan hadirin semua, program ini merupakan anjuran pejabat pendidikan daerah Gombak di bawah unit Sains Sosial dan TVET dengan kerjasama pegawai SIC Plus dan para julati utama Prinsip Perakaunan Daerah Gombak. Program pada malam ini ditaja oleh Yayasan Deng Rakyat. Saya, Cikgu Kamrul Azri bin Abu Qasim dari SMK Seri Selayang adalah sebagai moderator untuk program pada malam ini. Guru-guru dan calon-calon SPM 2021 sekalian, sebelum tirai ceramah dibuka, sebelum program ini bermula kita berkenalan dahulu dengan penceramah kita pada malam ini. Penceramah kita akan menyentuh topik rekod tak lengkap kaedah perbandingan iaitu cikgu Nur Ain bin Nur Hashim binti Nur Hashim. Beliau merupakan guru prinsip akaun di SMK Sungai, uh, Sungai Busu mengajar di sana selama 13 tahun. Mempunyai ijazah sarjana muda pendidikan perakaunan dari UPSI berpengalaman mengajar subjek prinsip akaun selama 15 tahun. Merupakan uh, ketua panitia prinsip akaun Dan juga salah seorang jurulatih utama Subjek prinsip akaun daerah rumah Di sini saya ingin titipkan pesanan kepada para penonton Jika ada sebarang soalan berkaitan dengan topik yang dibicarakan Mohon uh, kalian menggunakan ruang chat dalam YouTube live Dengan menggunakan ayat yang teratur dan sopan InsyaAllah para juliatik utama prinsip ekon daerah Gomba akan cuba menjawab pertanyaan. Ya. Dengan ini, majlis dengan sejarah hormatnya mempersilakan Cikgu Nur Ain binti Nur Hashim untuk meneruskan program British on Track God Prinsip Ekon SPM 2021. Dipersilakan. Baik. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا من غزائم رحمتك يا أرحم الراحمين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا Wa hlul uqadatun min lisanana yafqahu fawlana Baik terima kasih moderator kita pada malam ini eh, Yang segak bergaya Cikgu Kamarul Azri Abu Qasim uh, Yang dihormati pegawai SIIC class Unit Tibet uh, dan Sains Sosial Pejabat Pendidikan Daerah Gombak Jurulatih-jurulatih utama prinsip perekaunan daerah gombak Rakan-rakan uh, guru dan calon-calon cemerlang SPM 2021. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Okay, alhamdulillah eh pada malam ini saya Cikgu Ain daripada SMK Sungai Pusu akan meneruskan perjuangan dengan berkongsi ilmu berkenaan dengan tajuk rekod tak lengkap lah. Okay, tajuk rekod tak lengkap kita ada dua kaedah kan? So hari ini kita fokus kepada kaedah perbandingan. Okey, cikgu mengharapkan uh, supaya semua telah pun uh, bersedia. InsyaAllah ya, eh, kita sama-sama berjuang pada malam ini ya. Eh. Okey, now kita pergi kepada slide kita lah. Alright. Okey, uh, tak kenal maka tak cinta. Betul eh So, rekod tak lengkap. Haa, rekod tak lengkap. Apa itu rekod tak lengkap? Okay, so rekod tak lengkap ni uh, Bagi perniagaan yang tidak mengamalkan sistem catatan berku ha, Okay, bagi perniagaan selalunya yang kecil-kecil lah Okay, kedai runcit, gerai Okay, mereka mengamalkan sistem catatan tunggal Okay, apa maksud sistem catatan berku? Okay, kita dah belajar kan ha, Mesti ada debit dan mesti ada kredit Tapi perniagaan ni dia hanya buat satu rekod sahaja Okey bila satu rekod uh, selalunyalah uh, mereka akan rekod bab-bab duit lah, duit keluar duit masuk uh, duit masuk duit keluar okey tapi part yang satu lagi uh, mereka tak rekod uh, okey so uh, ada masalah bila rekod tu tak lengkap alright okey tapi sebelum itulah okey sebelum kita pergi jauh kan ah uh, cikgu nak tanyalah okey soalan cepumas siapa siapa yang memperkenalkan sistem catatan berbu? Anak-anak ha, yang tengah online sekarang kan ha, Soalan Cepuk emas sikit lah Siapa yang memperkenalkan sistem catatan bergu? Siapa? Okay ha, Bermula huruf L Okay Bermula huruf L P Siapa tu? Okay Luca Pacchioli Okay kita belajar form 4 eh Yes good thank you Anis Thank you Nakir. Okay. Luca Pacioli. Okay. Uh, Dia lah yang memperkenalkan sistem catatan berku sehingga digelar sebagai bapa perakaunan. Okey, siapa tahu nama buku dia? Ha, nama buku dia. Panjang nama buku dia. Ha, siapa dapat? Ha, mesej cikgu, tag cikgu. Apa nama buku dia? Ha, kan? Okey, buku dia Summa di Arithmetica, Eh, sorry Summa di Arithmetica Geometria Proportioni et proportionalita Haa, okey ha, Awak kena tahu tu Abad ke-14 Mana tahu keluar soalan kan Okey, itu pertambahan ilmulah Alright So, mereka ni Okey, tidak mengamalkan sistem catatan berbu Okey Nah, kita tengok pula sebab rekod tak lengkap. Okey, yang pertama, cikgu dah cakap tadilah, tidak mengamalkan sistem catatan bergu. Dia rekod satu sahaja. Okey. Yang kedua, ada juga yang catatan urus niaga yang tak dibuat langsung. Ha, terlupa rekod, tertinggal catat. Okey. So itu pun menyebabkan rekod tak lengkap. Okey, next <coughs> rekod-rekod perakaunan yang musnah atau hilang Okay, ini sebenarnya kalau bencana alam kan uh, Banjir Ataupun aksiden Okay, so kemungkinan rekod-rekod Pada tu boleh musnah Boleh hilang ha, Okay, itu adalah antara sebab Juga lah rekod tu tak lengkap Okay, last one Adalah dokumen sumber Urus niaga tidak Disimpan secara Sistematik, okay uh, Bercampur aduk dalam satu file Bercampur aduk Okay, mungkin pekerja kurang pengalaman, kurang ilmu. Okay, so bila kita check, uh, banyak rekod yang tak lengkap. Okay, awak kena ingat ni. Okay, mungkin keluar dekat soalan kertas. Satu. Okay. Alright. Next. Okay, walaupun. Okay, yang walaupun rekod tak lengkap. Okay, tapi perniagaan masih lagi boleh mengetahui uh, untung atau rugi. Ah, uh, okay syarikat boleh tahu, kedai boleh tahu berapa untung, berapa rugi. Okey, melalui aa tengok pada a slide cikgu yang cikgu sediakan melalui dua kaedah yang okey, kaedah yang pertama apa dia? Kaedah perbandingan. Okey, kaedah yang kedua kaedah analisis ya. Eh. Cikgu tak sentuh kaedah analisis sebab hari tu a Rakan cikgu, cikgu Hamdan dah sampaikan eh. Ha, okay, so hari ni kita sentuh kaedah perbandingan. Okay, so kita nak bandingkan apa ni? Ah, ha, kaedah perbandingan, nak bandingkan apa? Okay, kita nak bandingkan modal awal dengan modal akhir. Modal awal dengan modal akhir. So, dia punya persamaan ini eh. Okay, untung bersih Okey, kita akan dapat bila modal awal okey lagi kecil daripada uh, lebih kecil daripada modal akhir. Maksudnya bila kita sediakan oh modal akhir lagi besar daripada modal awal mula-mula kita bawa masuk. Maksudnya kita dapat untunglah tu. Ha, logiknya kan? Ha, belum kira lagi logiknya. Okey, kalau rugi bersih pula, okey rugi bersih modal awal-awal lagi besar daripada modal akhir. Ha, so, automatik kita tahu, okey, perniagaan ni akan dapat rugi ber bersih Okey, itu nama dia kaedah perbandingan Kita nak bandingkan modal awal dengan modal uh, akhir <coughs> Okey, kita pergi pada rumus ha, Rumus asal, macam mana kita nak kira modal Okey, Yang, tolong cikgu Okey, apa persamaan perakaunan mula-mula kita belajar? Aset sama dengan apa? Liability plus equity pemilik Okay, betul eh Asset sama dengan liability Tambah equity pemilik Ini asal Asal uh, rumus yang kita belajar Okay, yes, good Isra So, equity pemilik adalah modal eh Antaranya adalah modal So, asset sama dengan liability plus modal Okay, sekarang ni kita cerita pasal modal, tentang modal. So, apa rumus modal? Ha, modal sama dengan aset tolak liability. Okay, ha, cikgu nak awak tahu rumus ni, asas je. Okay, so modal sama dengan aset tolak liability. Okay, yang cikgu sebut tadi ada dua. Ada modal awal, ada modal akhir. So, macam mana rumus modal awal? Okay, macam mana rumus modal awal? Ha, ni aset tolak liability. Kita akan dapat modal. So, kalau modal awal, aset awal tolak liability awal. okey? okay. Modal akhir, aset akhir Sorry, aset akhir Tolak liabiliti Akhir, okey Ha. alright Modal awal, aset awal Tolak liabiliti awal, modal akhir Aset akhir, tolak liabiliti Akhir, okey Ini asas dia sayang, okey, ini asas uh, Rumus je lah Okey, asas rumus Okey So tadi cikgu dah terangkan eh? nak dapatkan untung kita akan tengok modal akhir tolak modal awal Okay next Okay next uh, Okay ini rumus yang biasa kita guna Okay Asalnya macam mana sebenarnya rumus ni Kadang-kadang kita ni hafal tapi kita tak faham Sedangkan kita dah tahu asas Okay Kita sebenarnya dah tahu asas tapi kita tak pandai nak Oh ini asal rupanya Okay yang dalam PKK, dalam PKK bahagian equity pemilik, okey kita akan mula dengan apa? Modal awal kan? Okey, modal awal. Okey, lepas tu apa? Tambah, kalau ada modal tambahan, kita tambah modal tambahan. Okey. Lepas tu kita ada apa yang tambah untuk bersih ataupun tolak rugi bersih. Okey betul eh? Okey and then kita ada ambilan tolak ambilan. Okey last kali kita akan dapat modal akhir. Okey. Ha, ini basic dalam penyata kedudukan kewangan Bahagian likuiti pemilik Modal awal okay, Tambah modal tambahan aa, kalau ada Tambah untung bersih Tolak ambilan Kita akan dapat modal aa, akhir okay, Soalan ni sekarang macam mana nak dapat untung bersih? This one. Macam mana kita nak dapat untung bersih? Macam mana kita nak dapat untung bersih? Ha, kita terbalikkan dia. Kita bermula daripada bawah. So dia akan jadi macam inilah. Modal akhir. Dia jadi macam ni eh. Ha, modal akhir. Okay. Ni tolak ambilan dia akan jadi tambah ambilan. Sebab kita dah terbalikkan dia kan. Tambah ambilan. Okey, ah ha, bersih kita nak dapatkan dia kan. Okey. And then tolak modal tambahan tolak modal awal. Kita akan dapat untung bersih. Okey, naik macam ni. Ha. Okey, faham eh? Ini asas, asas. Awak jangan uh, hafal tapi tak tahu apa-apa. Oh inilah asalnya, inilah asalnya dekat equity pemilik satu, satu, satu dan bila kaedah perbandingan kita nak tahu untung bersih okay awak reverse sahaja, okay awak naikkan ke atas so modal akhir ambilan jadi tambah, modal tambahan jadi tolak modal awal jadi to tolak, so awak dapatlah rumus ni okay boleh? alright good okay ada soalan, kalau ada soalan boleh tanya eh alright hmm. Okay next kita pergi kepada slide seterusnya Adakah cikgu laju tak kan? Okay kan? Kalau, kalau laju cakap laju eh Okay now kita terus pergi kepada soalan Okay yang kalaulah soalan rekod tak lengkap ni keluar Tolong jawab Okay. Rekod tak lengkap kaedah perbandingan. Tolong jawab. Okay. Cikgu akan ajar awak macam mana nak kenal. Oh ini soalan rekod tak lengkap kaedah perbandingan. Soalan ni senang sebenarnya. Okay. Kaedah perbandingan senang kalau awak faham kon, konsep. Okay. Now kita guna uh, soalan SBP eh. Soalan trial SPP. Okay. Macam mana kita nak kenal soalan? Alright awak buka-buka kertas soalan nanti masa SPM, okay, awak jumpa soalan ni, biasalah gugup debar tu mesti ada. Tapi tenangkan hati, baca. Baca dulu ayat pertama ni, perenggan yang pertama ni. Okey, jom kita baca. Okey, nombor dua eh. Okey, soalan ni soalan nombor dua. Okey, Siti memulakan perniagaan. Okey, word dia memulakan. Sangat penting. Okey. Nasi Arab enak diijuk. Ah, ha, okey, sedap nasi Arab kan? Ha. Siti memulakan perniagaan. Nasi Arab Enak di Ejo, Kuala Selangor pada 1 April 2020. Okey, sepanjang tahun berkenaan, beliau menyimpan rekod perniagaannya tidak mengikut sistem catatan berku. Yang ini sudah cakap dah tadi kan? Ha, bila ada perniagaan yang tidak mengamalkan sistem catatan berku Okay, otomatik ini adalah rekod tak lengkap Otomatik, okay Maksudnya dia mengamalkan sistem catatan tunggal Okay, next Okay cikgu, rekod tak lengkap ada dua Kaedah analisis ke kaedah perbandingan Okay, cara yang kedua untuk awak kenal Awak tengok maklumat yang dia bagi Okay dia bagi 1 April Okay dia bagi 1 April Dia bagi 31 March Ini maksudnya dia bagi maklumat awak uh, Awal Okay dia bagi awal Ini awal kan Okay, okay dia bagi awal Okay ni dia bagi awal Ini dia bagi uh, akhir So dia bagi apa kat sini sayang Dia bagi asset dengan liability. Asset dengan liability. Okay. Yes. Okay. Good. So, bila ada maklumat tentang aset awal, aset akhir, liability awal, liability akhir, automatic. Okay. Ini adalah kaedah perbandingan. So, tolong jangan tinggal soalan macam ni. Eh. Senang sebenarnya. Okay. And then, okay. Cara yang ketiga untuk awak kenal adalah melalui soalan lah. Ha, anda dikehendaki menyediakan, nah, tengok eh, ekor modal, penyata mengira modal, nyata mengira untung atau rugi. Okey, terang-terang dan jelas kat sini. Ini adalah rekod tak lengkap kaedah perbandingan. Okey. Alright. So, rekod uh, tak lengkap kaedah perbandingan balik pada rumus yang kita belajar tadi, yang kita ulang kaji tadi. Itu je sebenarnya. Okey, cuma nanti awak kena buat pelarasan kat sini, maklumat tambahan untuk kira untuk kita kira modal uh, apa? Untuk kita kira untung atau rugi nantilah, untuk bersih nanti. Okay, uh, sorry untuk kita kira modal akhir Okay, dan dia akan memberi kesan pada untung atau rugi Itu sahaja, Tak rasa tu simple-simple je yang Okay, alright, cikgu bagi semangat kat awak ni Supaya awak jangan down, okay Jangan jangan fikir uh, account ni susah Senang sebenarnya, rajin buat latihan Okay, ada soalan? <coughs> tak ada eh, okay, kalau ada soalan boleh tulis dekat live chat pula Okay, Ah, ha, okay, cik lupa lagi satu. Ah, ha, kebetulan soalan SDP ni dia gabung dengan soalan nisbah. Ni kan analisis kan? Ah, ha, okay. Ah, ha, kat sini berapa markah ni? 16, 21. Kat sini 21. Okay, kat sini 4 markah lah. So, 25. Okay, ah, ha, dia gabung sebab berkaitan. Okay, berkaitan. Okay. Now, jom awak sediakan pensel semua, kalkulator. Make sure bersedia. Okay, jangan tenung, jangan scan saja eh. Bersedia. Perpeleta mesti ada Alright Now sekarang Kita pergi soalan yang pertama Pertama tadi disuruh sediakan apa? Account modal Okay Account modal Okay Siti okay. memulakan Bila memulakan Automatik Siti mesti bawa masuk modal Kan Kita kena buat bisnes Kan Awak mungkin Ada yang dah buat bisnes Mesti awak Memulakan perniagaan Dengan modal Okay modal tu Apa yang Modal tu apa? Ha, cuba bagi tahu cikgu modal tu apa? Okey, macam Siti ni, okey, Siti bila dia nak memulakan perniagaan, Siti ni perlu bawa masuk modal. Okey, dia perlu bawa masuk harta benda pribadi dia masuk dalam perniagaan supaya perniagaan dia boleh beroperasi. Okey, so modal selalunya terdiri daripada uh, duit lah. Okey, modal selalunya terdiri daripada duit. Okey, duit ni boleh pergi pada dua lah kan. Tunai dengan bank. Okey, mestilah nak start bisnes mesti ada modal berbentuk duit. Okey, and then barang sayang. Okey, barang. Ah, barang terdiri daripada apa? Banyaklah kan? Lengkapan, kenderaan, alatan pejabat, alatan kedai. Uh, apa lagi? Perabot. Ah, okey. Right sekarang ni awak jangan uh, terperangkap bila tengok eh soalan nombor 1 tadi dia suruh sediakan apa akaun modal. Alamak macam mana account modal ni? Okey awak jangan risau. Okey jangan risau. Okey awak kena tahu modal tu apa tadi? cikgu sudah terangkan. Okey now kita tengok. Dia suruh uh, buat account modal. Okey tengok tarikh awal ni satu April ni. Okey yang ada hanya empat sahaja lengkapai kenderaan tunai dengan bank. So empat-empat ini adalah mo modal. Okey dia baru nak mula kan. Ha so dia bawa masuk lengkapai, dia bawa masuk kenderaan, okey and then tunai dengan bank. Cuma specialnya soalan ini tunai dengan bank awak perlu kira. Apa maksud kira? Of course lah dia ada kaitan dengan maklumat tambahan. Okey, otomatik dia ada uh, kaitan dengan maklumat tambahan. Okey, now eh, kita buka ekor modal. Okey, awak buka ekor modal. Cikgu, ekor modal tu apa? Ekor modal bentuk T lah, leja. This one. Ha, ni, ledger ni. Okey, so awak tulis kat sini ekor modal. Okey, kejap eh. Okey. Sini eh, awak tulis ekor modal. Okey, buat ni eh. Buat sama-sama. Okey, akaun modal. Alright, sayang modal sebelah mana? Debit kredit? Modal sebelah mana? Debit kredit? Kredit kan? Ha, kredit. So, awak kena mulakan dengan sebelah kredit. Okey, mulakan dengan sebelah kredit. Okey, tarikh. Tengok soalan tarikh. Okey, letakkan di sebelah. Yes, good. Thank you, Uzma. Alright. Tarikh letakkan 2020 awal eh. So awal adalah April 1. <tuh> okay. Dekat soalan tadi apa? Kita mulakan dengan apa? Lengkapan. Okay, kejap saya kecilkan sikit supaya awak boleh nampak. Okay. Ha, ni. Lengkapan. Okay. Mana tadi? Ha, ni. Lengkapan 6410. Dengan kenderaan 17580 Okey kita masukkan eh Kita masukkan Okay, lengkapan Right, bismillahirrahmanirrahim Okay, lengkapan Okay, enam empat satu kosong Okay, kenderaan Tengok soalan ni yang Okay, kenderaan Ambil sahaja Okay, satu tujuh lima lapan kosong Okay Boleh setakat ni? Okay, now kita tak tulis apa Kita tak masukkan apa tadi Tunai dengan bank Sebab dia suruh kira Okey, apalah kita kira ha, kita kira sama-sama Okey, yang kita kira Jom kita baca maklumat tambahan Okey uh, Maklumat tambahan ya Nombor satu Okey Siti telah mengeluarkan Wang simpanannya pada 1 April 2020 Berjumlah RM8,200 Okey, RM8,200 Alright. Sebagai modal perniagaannya. Ha, okay. Ha, kat sini lah. Okay, 20% daripada 20% daripadanya telah diberikan kepada kerani. Siti bagi kerani 20% daripada 8,200. Maksudnya dia bagi tunai. Yes. So tunai dia bagi 20%. So 20 per 100 darab. Duit dia RM8,200 Okey, saya so, dapat berapa? Tekan kalkulator. Dapat berapa? Okey, dapat berapa tunai? Kira cepat. Okey, 1640. Thank you Anis. 1640. Thank you Shu. Okey, and then bank automatik berapa? Automatik lebihan dia lah 80 per 100 darab 8200 ataupun awak tolak je lah kat sini kan. Ha, tolak sahaja. Mana-manalah tak kisah. So berapa jawapan? Berapa jawapan bank? Laju-laju ha, cepat. Professional kan? Ha, cepat. Okay. 6, 5, 6, 0. Okay. Alright. Good. 6, 5, 6, 0. Okay. So kita dapat dah. Ah, ha, okay. Jom kita masuk. Tunai kita tadi berapa? Satu, enam, empat, kosong. Bank kita berapa? Six, five, six, oh. Okey. Inilah modal kita. Ha, siap. Dah berapa markah ni? Yang empat markah. Okey. Lepas tu, biar macam ni je. Tutuplah. Okey. Tutup, tutup, tutup. Imbangkan. Okey, total semua ni. Tekan cepat kalkulator, dapat berapa? <tuh> Tiga. 2, Dua. Satu. Ha, cepat. Sembilan. kosong Thank you. Ada yang jawab. Okey. Tiga, dua, satu, sembilan. kosong mesti sama eh. Ha, jangan tanya cikgu kenapa sama. Ah, ha, jangan tanya. Dah nak SPM dah. Okey. Mesti sama dan atas kita akan tulis baki H. HB. Okey. Sekejap eh. Alamak. Cikgu nak batuk sekejap o key okay. 2020 okey tarikh last april adalah april 30 30 eh bukan 31 okey and then kita tulis baki HB b okey berapa masukkan nilai ni nilah 32190 okey nak buat apa lepas tu baki hb hantar bawah hantar bawah okey hantar bawah ni buatlah bawah ni Okey, hantar bawah kita akan tulis bagi BB. Lemah yang sama 32190. Okey, tarikh adalah tarikh selepas April 30 Mei 1. Okey, good. Bagus. Okey, dapat eh. So, empat markah kat sini yang senang-senang sahaja awak dapat. Okey. Alright, <coughs> sorry eh sikit. Okay. So, empat markah awak dapat. Ha, senang saja empat markah. Eka modal. Setelah Eka modal kita. Dah siap dah Eka modal. Okay. Boleh? Jelas? <coughs> okay, ada soalan tak ada kan? Okay, senang sangat. Ha, awak jangan awak jangan cuak tau. Okay. Ha, awak fikir Eka modal. awak ha, buat bentuk T. Okay, now kita tak nak buang masa. Okay, next kita terus eh. Okay, soalan nombor dua. <coughs> okay. Nampak kan? Okay. Soalan nombor dua adalah dia suruh awak sediakan apa? Okay. Dia suruh awak sediakan uh, penyata mengira modal. Okay. Penyata mengira modal pada 31 Mac. Okay. Yang inilah. Ha, yang ni. Penyata mengira modal pada 31 Mac maksudnya yang akhir. Okey, yang bila nak kira modal akhir mesti ada kaitan dengan pelarasan. Okey, bila nak kira modal akhir mesti ada kaitan dengan pelarasan. Okey, jom kita buat sama-sama eh. Okey, nombor satu dah settle tadi kan maklumat tambahan ni. Okey, dah settle. Okey, now kita pergi nombor dua. <coughs> okey, kita pergi nombor dua. Okey, rak miliknya, okey, rak milik Siti bernilai 811 telah dibawa masuk ke dalam perniagaan pada 31 Mac 2021. Ah ha, tarikh akhir ni dia sempat masukkan rak dia ha, bernilai 811. Okey, perkara ini belum direkod dalam mana-mana buku. Okey, yang pertama dia bawa masuk apa? Rak. Okey dia bawa masuk rak. Rak selalunya perabot kan? Okey tapi kat sini tak ada perabot. Okey sebab Siti baru memulakan perniagaan. So akaun dia pun tak banyak lagi. So kita boleh tambahkan dekat bahagian lengkapan. Okey. Okey kenapa tambah? Sebab dia bawa masuk rak, bawa masuk dalam perniagaan. So perniagaan Siti ada rak sekarang. So bertambahlah. Betul? Okey good. So lengkapan kita sekarang bertambah berapa? Okey, ha, bertambah 8, 1, 1. Okey, ha, kita boleh kat sini ya. Eh? Okey, bertambah 8, 1, 1. Okey, so berapa lengkapan sekarang? Tolong kira. Berapa lengkapan sekarang? Thank you Farah Irdina. Alright, so awak akan dapat 6120. Good. 6120. Bagus. Okay. Alright. Okay, ha, dah settle nombor dua. Dah settle belum? Ha, belum. Okay. Okey, satu lagi jangan lupa. Okey, sekarang kita tambah lengkapai 811. Okey, now dia bawa masuk barang peribadi, bawa masuk dalam perniagaan. Apa maksud tu? Apa maksud tu? Ha. Apa maksud dia? Modal modal tambahan. Yes, good. Okey. Sekarang ni Siti bawa masuk modal tambahan Ha, okay rak, modal tambahan dia berbentuk barang Rak bernilai 811 Okay jangan lupa eh sebab dia kata kat sini Belum direkodkan dalam mana-mana buku So make sure ada dua lah Dua perekodan kat sini Ha, kan kita catatan bergu So satu rak tu masuk So dia menambahkan lengkapan Satu lagi kita anggap dia sebagai modal tambahan. Okey. Jelas? Jelas maklumat tambahan nombor dua? Ada soalan? Boleh tulis kalau ada soalan. Okey. Tanya, tanya eh. Kalau ada soalan, tanya eh. Okey. Nanti cikgu Kamarul tolong bacakan. Kita boleh settle sama-sama lah. Okey. Alright. Ramai cikgu-cikgu awak hebat dalam ni. Ha. Boleh kami boleh tolong. Cikgu-cikgu ha. awak boleh tolong. Okey, next kita pergi nombor tiga. Okay, kita pergi nombor tiga. Alright, seorang penghutang, penghutang eh, penghutang adalah apa? ABB or ABT? Kadang-kadang ha, ada juga yang keliru ni, ABT. Okay, thank you. Alright, yang masih berhutang sebanyak 560 okay, telah diisytiharkan muflis pada bulan Oktober 2020. So, hutang ini telah dihapus kira sebagai hutang lapor. Haa, Okay. Apa nak buat dengan hutang lapuk? <coughs> kita nak buat apa dengan hutang lapuk? Okay. Kita tolak dengan ABT. Bagus. Okay. Bagus-bagus anak-anak. Okay. Kita tolak dengan ABT. Okay. Tengok ABT kita lima tujuh enam lima tujuh enam kosong. Okay. Kita tolak dengan uh, berapa ni? Lima enam kosong. Kenapa kena tolak? Kenapa kena tolak? Sebab kita memang tak akan dapat dah hutang ni. Ha, ABT, account belum terima. Orang tu hutang dengan kita kan. Kita tak dapat duit dia lagi. Okay, lepas tu ada seorang tu memang diisytiharkan muflis. Takkan, kita takkan dapat dah duit dia. So, kita tolak siap-siap 560. Okay, so dapat berapa sekarang kat sini ABT kita yang terkini? 5,200. Good, Farah. Okay, bagus. Okay, laju eh. Ha, macam itulah. Okey 5200. So ABT terkini kita ataupun kita panggil ABT bersih kita sekarang adalah 5200. Okey, ada soalan setakat ni? Tak ada eh. Okey, kita tukar colour Kita ambil biru pula. Okey. Alright ha, setel nombor 3. Ha, sekejap je ya. Ha, setel dah nombor 3. Okey, next. Ha Okey, nombor 4. Okey, nombor empat. Peruntukan hutang ragu dianggarkan 3% atas akaun belum terima bersih. Ha, cikgu sebut dah tadi kat sini. Akaun belum terima bersih. PHR dianggarkan 3% atas akaun belum terima bersih. Okey, so macam mana nak kira? Okey, kita kira eh. Okey, Tiga, cikgu kira kat sini lah eh. Okey, tiga per seratus darab ABT bersih. Mana ABT bersih kita? ABT bersih kita mana? Yang tadi, yang kita kira tadi, yang kita tolak dengan Haa, ni, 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 ni ABT bersih lah ni, ni, ni. Haa, okey, awak hati-hati eh. Jangan ambil ABT awal. Okey, ABT bersih. Okey, good. 5,200. Okey, so darab lah. 5200. Okey bagus. Saya dapat berapa? Ha uh, 156. Bagus. Okey. So dekat sini, okey, awak tolong stalkan dekat sini eh. Okey, awak tolong stalkan dekat sini sebab nanti kita nak sediakan dia akan memberi kesan PHR eh. So PHR kat sini, awak tulislah siap-siap 156. Kenapa cikgu kena tulis? Ni guideline kita, okey. Kita tengah um, apa gemuruh darah gemuruhnya. Uh, dalam uh, apa dewan nanti kita akan lupa kadang, kadang kita kira kat bawah tapi kita lupa so kita letakkan setempat supaya kita nampak ha, Okay okey kita letakkan setempat supaya kita nampak okey itu sebenarnya teknik juga tu okey alright okey settle ha ah, so 156 nanti kita tulis kat sini eh alright kita akan buat nanti Okay settle nombor 4 okey nombor 5 laju ke tak kan okey nombor 5 Okey, kenderaan hendaklah disusut nilaikan dengan kadar 10% setahun mengikut kaedah baki berkurangan. Okey, soalan cikgu. go. Selain nama kaedah baki berkurangan, apa nama lain dia? Ha, apa nama kedua untuk kaedah baki berkurangan? Hmm. Apa nama lain untuk kaedah baki berkurangan? Supaya kalau dia keluar nama lain, awak tak terkejut. Oh, sama rupanya. Ah, ha, okay, yes. Thank you, Farah. Okay. So, kaedah baki berkurangan dinamakan lain adalah? Oh, okay, okay, good. Ah, ha, bagus, ramai dah tu, okay. Kaedah nama dia nilai bu buku. So, kalau ada dalam soalan nanti mengikut kaedah nilai buku, sama je. Okay, ah sama dua ni. So, macam mana kita nak kira? Okay, jom kita pergi ke pengiraan terus. Okay, 10%, 10 per 100 darab. Okay, kaedah baki berkurangan. Kos tolak SNT kan? Okay. Uh, kaedah baki berkurangan. Kos tolak SNT. Sekarang ni soalan cikgu. Uh, siapa namanya tadi? Siti kan? Siti ni ada ke? Uh, susun nilai terkumpul. Dia kan baru memulakan perniagaan. Ada. Ada SNT dia. Tak ada kan. So SNT dia zero lah. Betul? Ha, oh, zero. So kita darab macam biasa. 10% darab berapa kos? <coughs> berapa kos dia? 17580. 17580. Kosong. Okey, kita darab macam biasa. Sebab dia tak ada SNT, Siti baru mula. Ha, baru mulakan kan. Okay. So. Okay. So dapat kita punya uh, susut nilai adalah 1, 7, 5, 8. Okay. So inilah susut nilai kenderaan. Inilah susut nilai terkumpul kenderaan. Betul eh? Ha, okay. Good. Bagus. 1, 7, 5, 8. Inilah susut nilai kenderaan inilah susut nilai terkumpul sebab dia dia first, uh, first year kan ha okey so pergi dekat kenderaan mana kenderaan kita ha ni kan okey kenderaan awak star kan kat sini okey star ni sebab apa nanti sebab kita ada pengiraan tolak ha okey awak tulis siap kat sini SNT uh, berapa tadi 1 758 uh, Okey, 1758. Star ni nanti menunjukkan nanti kita kena buat uh, ada jalan kerja. Haa, gitu. Okey. Alright. Okey. So, settle susut nilai terkumpul. Uh, kenderaan. Okey. Cikgu kenapa susut nilai terkumpul? Haa, nanti kita cerita. Okey. Haa, tapi nilai-nilai samalah sebab dia baru memulakan. Nilai-nilai yang sama. Dia tak ada sesuatu nilai yang lama untuk kita kumpulkan. Ah ha, tak ada. Kita ambil nilai yang sama. Okay. Right. Setakat ni ada soalan. Boleh check. Tak faham boleh tanya. Okay. Awak ramai cikgu-cikgu yang bersedia untuk menjawab soalan awak. Ha, tanya. Okay. Okay. Kak cikgu-cikgu, kawan-kawan cikgu sedia membantu. Alright. Okay. Tak ada eh. Okay. Kita teruskan. Okay. Next. Nice. Utility belum bayar pada akhir tempoh perakaunan sebanyak 495. Ah, ha, dia beritahu kat kita ada utility yang belum bayar pada akhir tempoh perakaunan sebanyak 495. Okey, ini namanya apa ni? Pelarasan kan? Ini namanya pelarasan akaun nominal kan? Okey, ah, ha, pelarasan akaun nominal. So dekat soalan tadi tak ada utility belum bayar. Okay, so kita wujudkan ha, sebab dia baru bagi tahu dekat kita ah ha, utility ada yang belum bayar pada akhir tempoh sebanyak 495. 49, okay, ha, dekat soalan ada tak utility belum bayar? Tak ada kan? Tak ada kat sini kan? So, tu cikgu cakap sebagai kita punya guideline untuk kita tidak lupa awak tulislah siap-siap kat sini, tulis ringkas saja utility belum bayar supaya awak ingat nanti tidak terlupa. Ha, cikgu takut awak terlupa nanti. Okey, awak tulis je UBB kat sini 495. So nanti kita tak payah rujuk beria dekat yang awak kira ni kita tengok dekat sini je. Ha, okay, kita tengok dekat sini sahaja nanti. Okay, so UBB, utility belum bayar kita empat sembilan 495 eh. Alright. <coughs> settle. Ha, senang sangat soalan. Okay, settle. Uh, Nombor berapa tu? Enam kan? Okay, settle nombor enam. Okay, next. Nombor tujuh. Okay, nombor tujuh. Last. Last maklumat tambahan. Right. Pemilik Siti tadi mengambil tunai RM30 dan barang niaga RM50 setiap bulan untuk kegunaan anaknya. Okey, Siti ni ambil barang untuk kegunaan anaknya. Dia ambil dua jenis lah. Tunai RM30, barang RM50 setiap bulan. Okey, so ini adalah ambilan. Okey, Tadi mula-mula kita bincang rumus aa, untuk mencari untung bersih. Okey, ada ambilan kan? Ah, ha, itu fungsi dia bagi maklumat tambahan ni. Supaya awak kira berapa ambilan yang Siti buat. Okey, berapa ambilan dia? Okey, kita tengok eh. Tunai RM30, barang niaga RM50. So, dia dah ambil RM80 setiap bulan. So, darah RM12. So, dapat berapa yang? Dapat berapa kat sini? Okay Dapat berapa? Sembilan ratus enam puluh Okay Yes, good So, sembilan ratus enam puluh ni ambilan Okay, nanti kita akan kira nanti Okay, kita akan dapatkan untung bersih Kita akan masukkan dekat ambilan Cikgu, tunai ni kena kira tak? Kena tolak tak? Sebab dia ambil Barang niaga ni kena kira tak? Okay, sayang hati-hati eh Okay, sekarang cikgu cakap tadi Rekod tak lengkap ni uh, Perniagaan selalunya dia akan buat sistem catatan uh, tunggal Dia rekod satu je Okay, so selalunya Perniagaan memang dia akan rekod duit masuk, duit keluar Barang masuk, barang keluar Dia memang akan rekod yang dia tak rekod adalah ambilan macam ni kan ha dia dia rekod tunai ni dia rekod so maksudnya awak jangan tolak tunai jangan tolak okey awak jangan tolak tunai ni ini dia dah siap kira dah ni sebenarnya ha dia dah siap kira dah okey eventually pun jangan usik lah okey ha alright awak jangan keliru eh sebab ini tajuk rekod tak lengkap sayang bukan pelarasan yang biasa eh bukan pelarasan yang penyata kewangan a uh, yang awak kena buat tu okey kalau yang tu ya okey sebab awak kena selaraskan awak kena laraskan semula ini adalah rekod tak lengkap so kita assume untuk tunai dengan barang dia dah kira dia dah rekod yang dia tak rekod adalah ambilan sebab tu nama dia rekod tak lengkap okey jelas okey So bila macam ni awak jangan usik tunai Jangan usik bank dan inventory Haa okay Tiga benda ni insyaAllah Okay perniagaan-perniagaan kecil uh, Dia akan record Duit masuk, dia, duit keluar memang Mereka akan pandai record Ah, ha, yang term-term lain ni ha, Sebab tu nama dia record tak lengkap So kita just ambil ambilan saja Ambilan tambahkan darab dua belas Sebab setiap bulan kita akan dapat sembilan ratus enam puluh. Okey. Ada soalan? <coughs> tak ada eh? Okey. Jom kita sediakan. Ah, kita dah dapat semua maklumat tadi kan? Okey. Jom kita masukkan. Okey. Jom kita masuk. Okey. Tulis tajuk penyata mengira modal ni soalan B kan? Penyata mengira modal pada 31 Mac 2021. Okey. Jom kita senaraikan Ha, uh, okay. Tengok pada soalan. Okay, atas tadi kita akan mulakan dengan lengkapan. Okay. Okay, lengkapan. Uh, berapa emang? Ambil yang kita dah kira eh. Mana, mana, mana. Okay, ni. Ah uh, ni. Ambil emang yang terkini eh. Lengkapan 6120. Okay, awak tengoklah jalan kerja yang awak buat tadi. Okey Okay. Lengkapan enam satu dua kosong Bawa ke hujung Okay And then kita ada kenderaan Okay Kenderaan berapa? Masuk harga Kos sayang. Okay masuk harga Kos satu tujuh lima Lapan kosong Okay ingat tak yang Cikgu cakap star tadi Ah, ha, Star tadi sebab kita nak tolak kan Dia adalah uh, catatan Kontra okay dia akan mengurangkan harga kenderaan nanti So, tolak susut Okay, susut nilai Terkumpul Kenderaan Okay, berapa? 17 1758 kan? Okay, yang kita kira tadi Okay, so tolak 17580 Tolak 1758 Oh, bagus. Ada yang dah dapat. Okay, good. Satu, lima, lapan, dua, dua. Bawa ke hujung, sayang. Okay, bagus. Okay, next. Kita ada apa lagi kat atas? Kita masukkan apa aset lagi? Hmm? Lepas lengkapan, lepas kenderaan, kita masukkan apa? Account belum terima. Okay, kita masukkan account belum terima. Tulis penuh eh. Tak nak short form akaun belum terima. Okey, berapa akaun belum terima? Ambil nilai bersih yang cikgu cakap tadi. Nilai last yang kita dah tolak dengan hutang lapuk. Okey, berapa? 5200 Okey. Cikgu kenapa cikgu tak masukkan dekat hujung? Sebab kita ada star tadi. Nyat tak star tadi? Sekejap meh Cikgu tunjuk juga kat atas ni. Ah, okey. Tengok eh. Aktiviti bersih kita adalah 5200 lepas kita tolak tadi kan. Ha, ambil nilai yang ni, Ah, ha, yang star ni. Star ni adalah catatan kontra. Kita kena tolak dia. Ha, tu yang cikgu star kan tu. Okay. So tolak. <tuh -tuh. okay. Tolak perutukan hutang ragu. Okey, berapa? 156. Kita dah kira kan? Semua kita dah kira sayang. Kita masukkan je. Okey, 156. So tolak dapat. Okey, bagus. Okey, bagus lawak awak ni. Cekap. Okey, dapat 5044. Haa, Ishraq dapat. Adam dapat. Kila, Sofia dan Lily. Okey, good. Bagus. Okay. Kita dah dapat sekarang ni ABT kita selepas tolak PHR lima kosong empat empat. Okay. Lagi. Apa lagi aset? Okay masukkan. Jom masuk masuk. Ha tengok mana aset? Ha cepat. Lepas ABT masukkan apa? Dekat soalan. Aset inventory. Okay. Inventory. Inventory pun adalah aset kan? Okey, inventory masukkan uh, Okay Okey, terus sini kan hujung ya 9350 Okey, bawah inventory ada apa? Ada apa lagi dekat soalan tu? <coughs> Okey, kita ada inventory Kita ada insurance perabaya, Insurance perabaya, aset tak? Nah, uh, aset kan? Nah, uh, insurance pula asset aset and then tunai aset, bank aset. Nah, uh, okey kita masukkan tiga ni eh. Awak masukkan tiga ni, lepas tu nanti kita masuk pula liability. Okey. Okey, inventory tadi apa dia cakap? Insurance pula bayar. Okay. Uh, kita masukkan aset. Kita ambil nilai akhir, eh. awak ambil nilai akhir tau. Yang kita dah kira tadi, yang kita susah payah kira tadi. Okay, insurans prabayar 120 masukkan and then tunai ambil sahaja dekat soalan uh, 655. Okay, and then bank. Uh, 16, 1, 9, 1, 9, 1, 9, 1, 9, 1, 9, Tambahkan semua daripada atas tadi. Ha, lengkapan, kenderaan, ABT, inventory, insurance perbayar, tunai dengan bank. Okey anak-anak dapat berapa? Boleh bagi tahu cikgu. Okey, berapa jumlah aset? Alhamdulillah. Bagus. Siapakah itu? Irdina, Anis, Shafika. Thank you very much. Okey. So akan dapat lima tiga tiga kosong enam. Oh ramai. Okey bagus. Okey cekap bawa ni. Okey so kita akan dapat lima tiga tiga kosong enam. Ini jumlah aset. Okey kita tadi kan aset tolak liability kan ah ha, kita nak cari sekarang uh, modal akhir so aset akhir tolak liability akhir okey sebab tu dekat soalan kita ambil dekat 31 uh, Bapa tadi 31 Mac okey ha alright aset akhir tolak liability akhir okey jom kita senaraikan pula liability akhir tengok dekat soalan <coughs> okey awak tengok dekat soalan ada apa liability okey akaun belum bayar Dekat soalan eh Okay account belum bayar Okay Berapa account Belum bayar? Ambil sahaja Amount tu okay good 4, uh, berapa tadi? 4,800 Eh? Okay 4,800 uh, Okay ada satu tadi Yang kita mark Dekat situ. Apa dia? Liability. Ada yang satu lagi yang belum bayar Yes good. Bagus okay Utility belum bayar utility belum bayar. Sebab tu kita kena um, senaraikan dekat situ. Okay, kita kita nampak terus dekat tu. Ah ha, tak adalah kita tercari-cari. Ha, okay, tapi awak awak kena cekap lah. Jangan lambat. Jangan lambat menulis. Ha, kena cekap. Okay, utility belum bayar 495. Okay, sayang. Berapa? Berapa kita punya liability? Okay. Berapa kita punya liability? Ha, ni tambah dua ni dapat berapa? Lima, dua, sembilan, lima. Good. Lima, dua, sembilan, lima. Okay, kita nak tolak kan? Alright. So, kita dah dapat. Ini adalah aset akhir sayang. Ini aset akhir. Ini liability akhir. Ha, kan kita punya rumus tadi? Nak dapatkan modal akhir, aset akhir, tolak liability akhir So, berapa modal pada 31 Mac? Modal akhir kita berapa ni? Ha, tolak Pandai, bagus Subhanallah, okey 48011 Ha, selesai Selesai dah soalan B ya. Sekejap je. Ha, okey. Ha, 48011 bagus. Semua dapat. Okey. Semua dapat kan? Okey. Faham eh? Ha, awak kembali kepada fitrah dia. Ha, fitrah rumus dia. Modal akhir sama dengan aset akhir tolak liability akhir. So macam mana? Ah, ha, kita sediakanlah penyata dia. Ha, ni, ni kita buat ni. Ha, ni aset akhir. Okay, ni liabiliti akhir ha, Tolak kan? Dapat dalam 48011 Berapa markah ni yang tadi? Berapa markah eh soalan ni? Soalan B ni? Banyak ni Haa, 12 markah Banyak sayang, 12 markah Tadi dah 4 Tambah 12 Dah 16 markah dalam tangan Siapa nak bagi? Haa, what you give You get back, betul? Haa, what you give you get back Awak bagi jawapan yang betul dapatlah markah yang banyak. Ha, itu prinsip dia. Okey. Settle. Ha, ada soalan? Boleh tanya soalan? Ha, yes. Ha, betul. Dekat sini awak dah dapat 12 tambah 4 dah dapat 16 markah. Dekat soalan rekod tak lengkap kaedah perbandingan. Ha, itu belum soalan-soalan lain yang mungkin senang tak awak dapat markah kan? Ha, okay sebab tu Akaun ni nak lulus Senang Nak cemerlang pun senang sebenarnya Okay Keyword dia adalah Awak kena rajin buat latihan Okay Ada soalan? Sebelum kita proceed uh, Untuk soalan seterusnya <coughs> Tak ada eh Okay Next uh, Okay Soalan C Dia suruh kita sediakan uh, Penyata mengira untung rugi bagi tahun berakhir Okey. Macam mana tadi? Apa rumus mula-mula cikgu ajar tadi? Rumus nak dapatkan untung bersih apa dia? Ah, ha, rumus nak dapat untung bersih tadi apa dia? Untung bersih sama dengan Ah, ha, cepat. Modal akhir tambah ambilai tolak modal tambahan tolak Modal awal. Okey. Modal akhir tambah ambilan. Tolak modal tambahan. Tolak modal awal. Ha. Soalan ni penyata mengira untung atau rugi. Kita nak tahu untung atau rugi. Inilah formula dia. Inilah rumus dia. Ha. Okey. Rekod tak lengkap ni. Simple je yang. Okey. Awak ingat rumus awak fahamkan rumus, awak faham pelarasan maklumat tambahan tadi, insya Allah memang awak boleh buat. Okay. Now, kita pergi eh. Kita nak kira untung atau rugi kan? Ah ha, ini dia punya rumus. Okay. Modal akhir. Okay. Kita mula dengan modal akhir yang. Okay. Uh, modal akhir. Okay. Kita tulis kat sini eh. Modal akhir. Mana nak dapat modal akhir? Modal akhir nak mana? Mana nak dapat modal akhir tadi? Ha, dekat soalan B lah. Okay, dekat soalan B tadi yang awak berusaha keras tadi Ha, yang kita dapat tadi 48011 ni kan Modal pada 31 Mac Ni modal akhir lah sayang Okay, masukkan 48011 Okay, ha, selalunya dia ada markah on figure Kalau awak, aa, apa, OF tu kan Ha, kalau awak salah Okay, tapi kita tak naklah salah Okay, aa, buat yang betul Macam tu cakap kan, what you give, you get back Okay, awak pun jadi confident bila jawapan awak betul. Okay, modal akhir 4801. Okay, betul. Yang tadi kita kira tadi. Ha, okay, and then tambah ambilan. Okay, tambah ambilan. Okay, yang dekat soalan tadi. Mana ambilan? Dekat soalan tadi, mana ambilan? Ha, ada maklumat tentang ambilan tak? Haa, Ha, ni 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 ambilan ni 960. Ha sebab tu dia bagi dekat awak soalan ni. Okey. So dekat soalan nombor 3 ni soalan C ni penyata mengira modal apa untung atau rugi ni dua maklumat ni awak kena guna ni modal tambahan dengan ambilan. Yang lain kita dah ambil dah. Ha okey modal tambahan dengan ambilan. Ha, kita masukkan dalam penyata mengira untung atau rugi. Ha, yes, good, bagus. Okay, sekejap Eh. Okay, so ambilan tadi kita dah kira kan 960 tadi. Ha, dia ambil tunai, dia ambil barang, okay. And then setiap bulan dia ambil. Okay, ha, ataupun kalau awak ni, awak boleh juga buat jalan pengiraan kat sini. 80 darab 12, ha, tak ada masalah. Tapi mesti kurungkan ya. Eh. Ha, 80 darab 12, 960. Okay, ah ha, tambahkan dapat berapa ni? Ha, tambah, tambah. Okay, good. Siapa ni? Cepatnya. Okay, Anis. Okay, good Anis. Empat, lapan, sembilan, tujuh, satu. Okay, good. Ha, nah, Shafika Kila, Elina. Okay, good. Cikgu guna kalim merah supaya orang nampak eh. Okay. Empat, lapan, sembilan, tujuh, satu. Okay, lepas tu nak buat apa rumus tadi? Tolak. <coughs> tolak apa yang? Okay, tolak modal tambahan. Okey, ah tolak modal tambahan. Okey. Tolak modal tambahan. Berapa modal tambahan tadi kita dah tulis? Ah, berapa tadi yang kita dah kira ke atas tadi? Yang cikgu cakap ada dua maklumat yang kita kena masuk dalam mengira untung atau rugi tadi. Berapa? Modal tambahan. Yes, good. 811. Kita kena tolak kan? Okey. 811 ah tolak Tolak eh. Buat satu-satu. Sebab kadang-kadang kita tak tahu markah dekat mana. Okey. Ha so buatlah satu-satu. Tak ada masalah. Buat satu-satu tu maksudnya awak kira satu-satu. Kira satu-satu. Okey. Empat lapan sembilan tujuh satu tolak lapan satu-satu. Empat lapan satu enam. Okay. Okey good. Empat lapan satu enam kosong. Okey good. Bagus. Syafiqah. Okey good. And then apa lagi rumus? Modal akhir, tambah ambilan, tolak modal tambahan. Lagi satu tolak. Tolak modal awal. Okay, good. Tolak modal awal. Okay, modal awal. Berapa modal awal? Macam mana nak tahu modal awal berapa? Ha. Okay, macam mana nak tahu modal awal? Ha. Modal awal. Dekat soalan ada tak modal awal? Okay good. Mana tahu 32190? Siapa tu? Anis. Ha, macam mana tahu uh, 32190? Yes, bagus. Okay. Kan kita cuba cakap tadi satu rumus dia nak dapatkan modal awal, uh, aset awal, Okay, tolak liability awal. Inilah kalau awal yang inilah. Okey tapi kalau kita tengok dia tak ada liability pun. Semua aset. Dan sebenarnya kita dah buat akaun modal tadi sayang. Akaun modal yang soalan nombor satu tadi. Mana akaun modal cikgu? Atas kan? Eh? Okay, akaun modal tadi kita dah dapat kan? 3219. Kosong ha, ni. Bagus ha, Inilah modal awal ni Akaun ni ha, Okey. inilah 3, 2, 1, kosong. Okey, bagus. So kita masukkan. Okey. So 3 2 1 9 0 tolak eh. Okey. Dapat berapa jawapan? <coughs> 4 8 1 6 0 tolak 3 2 1 9 0 kita akan dapat Hmm. Kita akan dapat apa? Cepat. Ha, apa matlamat kita menyediakan benda ni? Okey, good. Kita akan dapat satu, lima, sembilan, tujuh, kosong. Apa dia satu, lima, sembilan, tujuh, kosong ni? Jangan lupa tulis. Apa dia nama ni? Kita nak kira apa tadi? Ha, satu, lima, sembilan, tujuh, kosong ni apa nama dia? Untung. Untung bersih. Ha. Ini lama-lama kita. Okey? So dapatlah 1597 kos uh, untunglah. Okey. Ha dia bernilai positif kan? Ha untunglah. Untung bersih 15970. Subhanallah selesai. Okey, berapa markah kat sini? Soalan C saya mau markah ni. Tadi 4, ni 12, yang yang ni ah oh, 5 markah. Sangat banyak. Okey, 5 markah. Ha. So, selesailah rekod tak lengkap kaedah perbandingan 15970 Okey. apa pendapat awak? Senang ke susah? Setakat buat soalan A, B, C, 1, 2, 3 tadi Susah ke senang? Cuba bagi uh, feedback sikit, respon sikit dekat live chat awak tu Susah ke senang? Hmm. Senang, yes. Betul. Senang kalau kita buat latihan. Senang kalau kita uh, faham rumus, hafal rumus, okey. Senang kalau kita rajin berusaha, kan? Ha, senang, memang senang, okey. Ha, kita kita ni kadang-kadang kita kena letakkan benda tu positif, insyaAllah. Okey. Alright. Ha, uh, settle. 4, 12, 5 markah tadi kan? 4, 16, 16, 5, 21 markah. Siapa nak bagi? Hmm, 21 markah sayang. Banyak tu. Ha, senang lah. Betul. Okay. Okay. Now, soalan uh, SPP ni, uh, dia sekalikan dengan soalan 2B dia. Okay. So, soalan 2B dia nisbah lah. Okay. Uh, dia suruh awak kira pulangan atas modal. Okey, ini nisbah apa? Sebelum tu cikgu nak tanya. Ni nisbah apa ni? Nisbah ada berapa? Ha, soalan cikgu dulu. Nisbah ada berapa? Okey, cepat cepat. Nisbah ada berapa? Ada Um? Ada tiga. bagus. Ah tak terperangkap. Ha, okey, ada tiga. Good. Nisbah kecekapan. Ha, nisbah Kecairan Satu lagi Nisbah keberuntungan So pulangan atas modal ni nisbah apa? Pulangan atas modal ni nisbah apa yang? Yes good Sofia Nisbah keberuntungan Bila nisbah ke keberuntungan Jawapan mesti ada peratus Faham? Okay Kalau nisbah semasa ini nisbah apa? Yes, good, bagus. Nisbah semasa nisbah apa? Dia geng nisbah apa? Hmm. Kecairan. Okay, good. Bila kecairan awak kena letak nisbah. Okay, simbol dia nisbah. Nisbah satu. Ha, jawapan nisbah satu. Okay. Okay. Oh, jangan berlaku kesilapan eh. Ah okey. So pulangan atas modal. Okey, kita balik pada soalan eh. Pulangan atas modal. Apa rumus pulangan atas modal? Nah, ini pun rumus dia awak kena ingat dah ni. Okey, pulangan atas modal. Maksudnya pulangan atas modal. Bila kita bagi modal, berapa pulangan atas pemberian modal kita tu? Yes, bagus. Ah, ha, untung bersih. Okey, untung bersih. Tulis penuh eh, cikgu tak nak UB per MA tak nak eh, tak nak. Untung bersih bahagi modal awal. Awak jangan terbiasa biasa buat short form sebab nanti bila dalam exam awak biasa. Ha, kita nak kejar masa. Kalau kita terlupa UB per MA, tak nak cikgu tak nak. Biasakan diri. Masa buat latihan ni pun tulis penuh. Tulis tak apa. Okay. Ha, untung bersih per bahagi modal awal darab 100 lah. <coughs> okay. Berapa untung bersih tadi? Kita dah dapat untung bersih berapa? Kita masukkan nilai saja Untung bersih 15970 bahagi berapa modal awal? 3, 2, 1, 9, 0 darab 100. Okay. So jawapan berapa dapat? Okay good Okay Anis ah, 49.61 49 Peratus ha, ah, Okay 49.61 Peratus Okay good ha, ah, Najwa pun dapat Syu pun dapat, Edina pun dapat, Amy pun dapat. Okey. Ha, cuma ingat eh cikgu pesan banyak kali tak mau tinggal ni simbol ni. Okey awak kenal pasti pulangan atas modal oh, okey ni sebab keberuntungan mesti ada practice sayang. Jangan tinggal okey. Kita takut skema nanti tak ada apa simbol hilang ha, markah. Ha, tak nak rugi lah. What you give you get back. So sempurnakan jawapan. InsyaAllah markah apa awak akan dapat. Okey ataupun kalau dia kata bundarkan ah bundarkanlah. Kalau bundarkan jawapan dia apa? 50 kan? Ah 50%. Okey, tengok pada soalan bergantung pada soalan. Okey, good. Okey, next. Nisbah semasa. Okey, bagus. Ah ramai yang dapat jawapan. Okey. Next, nisbah semasa. Apa formula nisbah semasa? Nisbah semasa macam mana formula dia? Rumus dia semasa. Jangka pendek. Hmm. Alah semasa ada dua je. Ha, apa dia? Asset. Yes. Good. Asset semasa to bahag tolak bahagi kan? Ha, bahagi liability semasa. Semasa ada dua je yang. Okay. Asset dengan liability. So asset semasa bahagi liability semasa. Okay. Berapa asset semasa kita? Haa berapa aset semasa mana nak dapat aset semasa hmm mana nak dapat aset semasa okey cepat mana mana ni aset kita ni ha ya, mana aset semasa Ah, okey uh, Irina safia macam mana awak dapat 31364 sedangkan Jumlah aset dekat sini lima macam mana boleh dapat 31364? Hmm betul ke salah tu? Okey 31364 sedangkan aset kita kat sini 53306. Hmm boleh bagi tahu cikgu, Dina, Anis, ha. dulu dapat 31364. Hmm. Bagus. Ha Farah tolong jawab kan. Lengkapan dan kenderaan adalah aset bukan semasa. Baguslah awak ni. Okey. Lengkapan ABS, kenderaan ABS. So tak payah campur. Okey, good. So kita hanya tambahkan ABT kita inventory. Insurance Prabayar Tunai dengan bank So tak boleh lah ambil 533.06 ni Sebab dia termasuk aset Bukan semasa yang dua ni Lengkapan dengan kenderaan ni ABS sayang So jangan ambil Okay kita kira yang bawah ni je Okay awak tolak lah 533.06 Tolak 6120 Tolak 15822 So awak akan dapat <coughs> Berapa tadi kawan awak bagi tahu? Okey. Tiga. Apa tadi? Tiga satu. Tiga enam. Empat. Okey. Bahagi liabiliti semasa. Liabiliti semasa memang dapat kan? Lima dua sembilan lima. Betul? Ha, dekat uh, liability tadi. Okey dia tak ada liabiliti bukan semasa kan? Ha, so ambil saja lima dua sembilan lima. Ha, Okey. Sebab tu cikgu cakap hati-hati eh. Awak tulis rumus betul aset semasa. Tapi sebabkan awak mengejar masa, okay, awak terambil jumlah aset bukan semasa. Termasuk sekali. Hati-hati. rugi tau. Rugi. Kalau kita cuai rugi sangat. Okay. Ha, dapat apa jawapan? Hmm, okay good. Ha, dapat ramai dah ni. Okay so dapat 5.92. Adakah dia stop sampai sini? Tak. Okay, cikgu cakap tadi kan dia nisbah kecairan. Mesti nisbah satu. Okay. Ha, ini uh, dia punya apa? Cara menjawab ataupun kalau dia suruh bundarkan. Enam lah kan? Enam nisbah satu. Okay. Alright. Ha. Dah dapat jawap, Dapat jawapan. Markah berapa tu? Berapa markah? Dua eh? Hmm. Hmm, sini 2 markah, sini 2 markah. Ha, tadi dah 21 tambah 2 tambah 2. Hai, 25 dah awak dapat jawapan. Dapat markah penuh. Full soalan rekod tak lengkap. 25 per 25. Okay. Haa dapat 25 per 25. Siapa nak bagi 25? Kan? Okay. Kita yang cari sendiri 25 tu. Okay. Ada soalan? Tak ada soalan. Ha. Bagi soalan tak ada. Tak ada apa-apa nak tanya. Okey, soalan ini dia gabung eh. soalan SBP ni dia gabung dengan soalan nisbah. Okey. Hmm 25 Maka dah. Betul dah. 25 maka awak dapat. Okey. Dah, tak ada soalan. Tak ada. Okey, thank you. Okey, jom kita teruskan dengan kita try jawab soalan ni eh. Soalan objektif eh Soalan apa? Kertas satu Okay uh, Dia selalunya kalau dalam soalan objektif Tajuk rekod tak lengkap perbandingan ni Selalunya dalam dua, tiga soalan Okay uh, Dan soalan ni memang mudah-mudah Mudah sangat So pastikan awak betul Awak betul untuk soalan rekod tak lengkap Kaedah perbandingan Okay, jom kita buat Okay, soalan nombor 24 ni Ni soalan Johor tak setuju Okay Alright <coughs> Okay, awak jawab eh Okey, jom kita tengok. Nampak kan? Okey, antara yang berikut yang manakah bukan implikasi daripada rekod perniagaan tidak lengkap. Okey, sebelum tu cikgu nak tanya, faham ke implikasi maksud dia apa? Ha, implikasi ni maksud dia apa? Kesan kan? Ha, yang yang manakah bukan kesan daripada rekod perniagaan tidak lengkap. Ha, yang mana bukan? Awak hati-hati ni cikgu tak nak awak uh, Cuai. Ha, okay, cikgu takut awak cuai. Ha, yes, kesan. Apa kesan rekod tak lengkap? tapi dia nak yang bukan. Okay, ha, yang mana? Okay, A. Untung rugi suka ditentukan. Betul? Untung rugi. Boleh kan? Boleh buat kan? Bagi jawapan dulu cepat. 24. Yang mana bukan kesan daripada rekod perniagaan tidak lengkap. Ha, A untung rugi sukar ditentukan B imbangan duga tidak dapat disediakan C penyata kewangan tidak dapat disediakan dengan tepat D kesilapan mudah dikesan dan penyelewengan dapat dielakkan Ah ha, yang mana bukan jelas sayang kat situ Hmm Apa jawapan dia? <coughs> Yes, okay. Montek jawab D. Sofia jawab C. Myra D. Farah Idina D. Okay, Syazwani D. Razen C. Oh, ni antara C dengan D eh. Farah D. D, D, D. D. Ha, oh, Sofia ada Adam, Farah, Syu, Uzma D. Okay. Sayang, okay. Good. Terima kasih atas respon awak. Okay, yang mana bukan kesan dia? Of course lah jawapan dia. D. Okey, kesilapan mudah dikesan dan penyelewengan dapat dielakkan. Bila rekod tak lengkap, kesan dia, okey, kesan dia adalah kesilapan sukar kan? Sukar dikesan. Sebab tu dia kata bukan implikasi. Bukan. Yang mana bukan? Okey, so jawapan dia D. Okey, good. Bagus. 24 ni eh. Okey, 24 jawapan dia D. Okey, bukan. Bukan kesan daripada rekod perniagaan tak lekap. Kesilapan mudah dikesan. Eh, bukan. Okey, kesilapan susah lah nak kesan sebab memang rekod tak lekap. Okey. Alright. Okey, good. Next. Okey, ni pengiraan. Tapi pengiraan simple saja. Okey, 25. <coughs> Okey, maklumat berikut 25 eh. Okey. Maklumat berikut diperoleh daripada buku perniagaan pangeran yang tidak menyimpan rekod dengan lengkap pada 31 Ogos 2021. Okay, soalan dia, berapakah modal tambahan? Macam mana nak kira ni? Hmm, dia bagi modal awal, dia bagi modal akhir, dia bagi ambilan, dia bagi untung bersih. Dia suruh awak kira modal tambahan. Okay, macam mana nak buat? <coughs> hmm. Okay, jawapan B. Okay, Farah Idina B, Razin B, Kila B, Montep B, Emi B. Okay, semua B. Kebanyakan B. Okay, good. Bagus. Okay, awak tekan kalkulator je lah kan? Okay, macam mana dapat modal tambahan? Ha, senang je lah. Okay, awak tambahkan... Uh, apa namanya ni uh, Modal awal Okay ni modal awal awak tambah Okay Modal akhir Ha Modal awal Tambah dengan untung bersih Tolak dengan Ambilan Tolak dengan ambilan dia akan dapat modal akhir Kan okay Okay so uh, 19,000 Okay Uh, tambah X lah kita nak cari modal tambahan. Betul eh? Okey tambah 5600 untung bersih ni. Okey tolak 800 ambilan. Kita dapat modal akhir kan? Modal akhir dia bagi 27500 Okey so tinggalkan X dekat sini. 27500 tolak 23800 So X iaitu modal tambahan dapat 3,700. Okey, bagus. So, jawapan dia adalah B. Up to you lah. Okey, awak nak ikut macam jalan pergerakan cikgu ke? Okey, uh, sebab dia map je kan? Dia map saja ni. Okey, so berapakah modal tambahan? Aa, dah dapat jawapan B. 3,700. Okey, ada soalan? Hmm. Okey, next. Okey nampak soalan soalan senang senang ya. Okey. Soalan seterusnya, okey, rumus, ah tengok soalan nombor 24. Dia main nombor 24, 25, 24, 25 eh. Okey. Ah uh, soalan seterusnya. Okey, rumus yang berikut digunakan untuk mengira untung atau rugi. Ah dia tanya rumus je sayang. Ha, ah, apa rumus uh, untung bersih tadi? Dia x dengan y, modal akhir tambah Tambah ni satu je tadi. Tambah apa? Hmm. Modal akhir tambah. Oh jawapan C. Okay. C, C, C. Alright. Good. Ah, okay. Alright. Modal akhir tambah ambilan kan. So X mesti ambilan kan. So automatic A ni salah. A salah. D salah. Tinggallah B dengan C. Okay. Ambilan, ambilan. Ambilan. Hmm, mana ada dalam rumus modal kerja. Betul. Rumus kau tak lengkap ada modal kerja. So tak payah fikir lama. Terus je si. Kimat masa. Okay. Good. Bagus. Sangat bagus. Okay. So modal akhir tambah ambilan. Tolak modal awal. Tolak modal tambahan. Tolak modal awal, modal tambahan ni boleh. Mana-mana je boleh. Okay. Sebab dia sama-sama operasi. Tolak kan. So automatic jawapan dia C Okay. So tak payah fikir lama-lama soalan macam ni. Senang sangat. Okay. Next laju sikit eh. Nak ambil waktu, waktu dah. Okey. <coughs> ah, Okey soalan macam ni. Okey. Uh, maklumat berikut diambil daripada buku perniagaan IFA Cafe. Okey dia bagi modal awal eh. Ni awal eh. Dia bagi modal akhir. Ah, dia bagi pula maklumat tambahan. Ada ambilan. Ada modal tambahan. Soalan ni sama berapakah untung bersih atau rugi bersih? Okey. Ha, ah aplikasikan apa yang kita belajar tadi. Okey, jawapan. Tulis jawapan dapat berapa. Hmm. Eh Isra. Okey, lagi lagi. Siapa lagi? Razin. A A A. Okey, plus A e plus ni lagi lagi. Okay, Agam A. Alright, semua A eh. Uh, ah, Farah, Amy, Hidina, Shu, Amir, Adam, Sofia. Bagus. Bagus lah awak. Okay, Ayuni. Alright. Okay, semua A lah ni. So, jawapan dia adalah A. Untung bersih RM3,700. Perlu ke cikgu tunjuk pengiraan? Tak payah eh. Ha, ah, okay, semua A ni. Ha, ah, okay, bagus. Alright, aplikasi sahaja rumus tadi. Okay, good. Maksudnya awak faham lah. Thank you Razin, tuliskan jawapan. Okay, bagus. Dapat pahala. Okay, next. Okay, ha, nak berah. Okay. Situasi manakah yang menunjukkan peniaga mengamalkan rekod tak lengkap dalam perniagaan? Situasi manakah yang menunjukkan peniaga mengamalkan rekod tak lengkap dalam perniagaan? Ha. Apa tadi cikgu ajar mula-mula tadi? Antara sebab peniaga dia tidak uh, membuat uh, rekod tak lengkap adalah kerana ha. Uh, A, B, C, D. Kaitkan dengan situasi ni. Okey, yang mana jawapan awak? Adakah A? Adakah B? C? Atau D? yang mana peniaga yang mana eh yang mengamalkan rekod tak lekap ni dia buat satu account sahaja Okay good ha, B, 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 B ha, Bagus Awak faham konsep Terima kasih anak-anak Bagus Okay So jawapan ni adalah B Peniaga Chan merekod belian barang Secara tunai di account belian sahaja Menunjukkan dia tidak mengamalkan sistem catatan ber berku. Okey, dia hanya mengamalkan uh, milikan tunggal. Eh sorry, milikan tunggal. Sistem catatan tunggal. Ah sorry, sistem catatan tunggal dia buat satu account saja. So memang dia mengamalkan rekod tak lengkap. Alright, susah ke senang? Soalan senang ke susah ni? Senang kan? Okay, alright. So uh, ada satu lagi sempat ikut eh Sempat lagi satu lagi uh, Soalan dia sama je Okay last eh last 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 Boleh eh cikgu Kamarul last eh <coughs> Boleh, boleh, boleh. Sudah ha, oh, budak excited nak jawab. Ha, so, boleh, Okay. Alright, last one eh, 25. Okay, last one ni. Okay, maklumat berikut diperoleh daripada buku peniaga Murnika. Haa, okay. Dia bagi modal awal, modal akhir, modal tambahan, Ambilan, Soalan dia, berapakah nilai untung bersih? Sama juga aplikasi rumus tadi. Okay, okay. Jawapan. A, B, C, D. Hmm. A, B, C, D aplikasi. tekan je kalkulator. Soalan kertas satu kan? tekan je kalkulator. <coughs> mana yang tambah, mana yang tolak? Okey. A. A. Alright. So semua jawapan A kan? Ha, yang mana kena tambah modal akhir, kena tambah dengan ambilan. Okey. Yang kita kena tolak adalah modal awal dengan modal tambahan. Dapatlah untung bersih. Jawapannya A. Alhamdulillah bagus. Okey, so jawapan dia RM3200. Okey, so cikgu rasa setakat ini sahajalah. Okey, perbincangan. Ha, nah, kita lebih kepada perbincangan sebenarnya. Ulang kaji untuk tajuk rekod tak lengkap kaedah perbandingan. So cikgu mengharapkan supaya kalau lah soalan ni keluar kan. Nak kita doa lah sama-sama. Kalau keluar soalan senang tolong jawab. Okay. Uh, ah, cikgu nampak awak punya ilmu tu dah ada. Cuma banyakkan latihan. Okay. Banyakkan latihan supaya awak lebih mahir. Lebih cekap menguruskan masa. Okay. Alright, terima kasih atas kerjasama. Terima kasih banyak-banyak anak-anak. Semoga awak lebih cemerlang. Okey saya uh, serahkan kepada Cikgu Kamarul. Baik, majlis merakamkan ucapan terima kasih kepada penceramah kita, Cikgu Nur Ain yang sudi berkongsi ilmu dan pengalaman. Cikgu rasa semua pelajar sangat aktif malam ni. Semua pelajar dapat menambah ilmu hampir 2 jam kita malam ni eh. Jadi cikgu harap calon-calon SPM gunakan kesempatan peluang ini terus bersemangat eh. Dalam Menduduki SPM yang kian hampir Semoga kita Berjaya lah eh, menempuh dan menambah ilmu malam ini Dan tengok di ruangan komen pun sangat aktif Sampai Cikgu pun boleh baca. Eh. Cikgu Ain pun Berjaya baca komen pelajar-pelajar yeah. Kita hmm. Okey ada sebarang soalan uh, Kita Semet dua-dua ni uh, Kita Kita uh, kalau ada soalan boleh komen. Okey, sementara itu boleh isi link ke kehadiran pada ruangan komen. Awak boleh klik untuk dapatkan sijil dan tulis kehadiran pada malam ni Okey, ha, ada apa-apa soalan? Ha, terima kasih cikgu. Ha, ramai yang komen ni cikgu. Terima kasih hmm, cikgu. Sama-sama. Sama-sama kerana aktif pada malam ni. Okey, membantu cikgu sebenarnya. Ya, sangat. Walaupun ada yang pelajar-pelajar dah tahu Tapi at least malam ni mereka menggunakan uh, Menambah lah eh, apa benda yang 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 boleh diserap lah pada malam ni eh. okay, Terima kasih cikgu kami pelajar Sungai pusu semuanya sayang cikgu Aina Bagus mereka ni ramai Sama-sama Sama-sama Baik cikgu Ain ada ucapan akhir Se Sebelum kita tutup cikgu Ain untuk budak-budak. So, okay. ha. uh, semoga semua cemerlanglah okey. Apa uh, jua rintangan yang awak hadapi, juga, okey kita sama-sama uh, lalui. Okey, sejak uh, kami cikgu-cikgu akaun Daerah Gombak bersama a uh, PPG Gombak sentiasa okey memberi uh, peluang pada awak uh, sentiasa mendoakan kejayaan. Okey, kejayaan anak-anak hmm. anak-anak murid Cuma lang, sebenarnya lang, cuma ni. Okey, kami akan latihai. Okay, Insya Allah berjaya. Insya Allah. Insya Allah. Ha. Daripada pada sering-selayang pun ada, so banyak Aini. sekolah lah. kita alhamdulillah. Okey. Terima kasih kepada Cikgu Ain, kepada Yayasan Bank Rakyat Selaku Penaja Unit Sains dan Sosial Tivet Pejabat Pernikahan Daerah Gombak Pegawai Pegawai SSC Plus Jualan Jualan pertama Account cikgu-cikgu akaun, okay, bahagian teknikal dan guru-guru serta calon SPM 2021. Kami mengucapkan, ya, mengucapkan semoga uh, didoakan ya, eh, minggu depan kita dah start paper. So masa yang ada ni kita gunakan yang sebaik mungkin. Semoga mereka mendapat eh, mendapat grade yang baik untuk SPM. Okey, sekian wabillahi taufik wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.